Ibilin na. Take no prisoners. Pwede. Headshot. Double kill. Ultra kill. Fire in the hole. Okay. Me. Lebih ke kanan. Ada lagi ya? Ada kiri. Kiri. Bapak ada gila. Headshot. Flag captured. Okay. Ultra kill. Oh, no.
tahu aku beli sia HK Pop. Sedap tu lebih sedap pada skar. Nyesal siap ni. Double kill. Ultra kill. Good kill. Grand kill. Black. Ultra kill. Team victorious.